34 daripada 54 kementerian, jabatan dan badan berkanung peringkat persekutuan mencapai tahap cemerlang dalam pengurusan kewangan pada 2018. Ketua Audit Negara Dato' Nik Azman Nik Abdul Majid dalam satu kenyataan media memaklumkan daripada 54 yang diaudit, 14 kementerian, jabatan dan badan berkanun mencapai tahap baik, diikuti 5 tahap memuaskan dan 1 kurang memuaskan. Kenyataan media berkenaan merujuk kepada laporan Ketua Audit Negara LKAN 2018 Siri 1 mengenai pengurusan kewangan, aktiviti syarikat bagi kementerian, jabatan, agensi dan badan berkanun persekutuan dan kerajaan negeri 2018 yang dibentangkan di Parlimen semalam. Di peringkat negeri pula, 83 kementerian, jabatan dan agensi mencapai tahap cemerlang, diikuti 69 tahap baik, 26 tahap memuaskan, 13 tahap kurang memuaskan dan 2 tahap tidak memuaskan. Mengenai pengauditan prestasi bagi program, aktiviti, projek kerajaan di peringkat persekutuan dan negeri, beliau berkata secara umumnya ia dilaksana mengikut tujuan ditetapkan, namun terdapat beberapa kelemahan dikenal pasti. Antara kelemahan itu melibatkan kelewatan pembekalan peralatan, projek pembinaan terbengkalai atau melewati jadual, kes pembayaran tidak teratur, kelemahan pentadbiran kontrak tidak mengikut spesifikasi dan tidak berkualiti selain ketidakcekapan dalam pengurusan aset dan pungutan hasil kerajaan. Bagi membolehkan tindakan pembetulan dan penambahbaikan diambil oleh ketua jabatan berkenaan, Ketua Audit Negara mengemukakan 8 syor terhadap pengurusan kewangan kementerian, jabatan dan badan berkanun persekutuan. Selain itu, 99 syor dikemukakan terhadap aktiviti kementerian, jabatan dan badan berkanun persekutuan, 34 syor pula terhadap pengurusan syarikat kerajaan persekutuan serta 100 syor bagi pengurusan aktiviti kementerian, jabatan, agensi dan pengurusan syarikat kerajaan negeri.